Hari ini saya bincangkan berkaitan tentang tadabbur ya, surah Hud ayat 112, yang mana ayat ini adalah perintah supaya kita tetap teguh istiqamah kepada jalan kebaikan, dan yang lebih utama adalah tetap teguh dan istiqamah jiwa kita, hati kita dalam apapun keadaan yang sedang kita hadapi, baik atau buruk, senang atau susah, lapang atau sempit. Moga-moga dalam apa keadaan pun yang kita hadapi, kita tetap rasa bergantung, yakin, beriman kepada Allah. Dalam saat kita senang, kita ingat Allah. Dalam saat kita diuji juga kita ingat Allah. Maka dalam keadaan itu, kita nak tetap teguhnya keimanan, keyakinan ini sangat-sangat hanya diletakkan, disangkutkan kebergantungan ini kepada Allah Azza wa Jalla. Masya Allah, subhanallah. Baik tuan-puan sekalian, kita akan sambung ya, subhanallah. Baik Kak Liza, suara saya jelas ke? Kan tadi kita terputus-putus. Ya, baik, sebelum kita teruskan ya, saya nak kongsikan sebenarnya 3 cara istiqamah ya. Sebelum nanti kita akan tutupkan dengan satu ayat Al-Quran yang bagaimana untuk Allah memberikan satu kata-kata ataupun kita kata memberikan motivasi kepada kita supaya terus buat kebaikan dengan konsisten, insyaAllah. Baik, dengan apa perkara yang kita nak ya, dengan istiqamah ini ada 3 perkara insyaAllah yang kita boleh buat. Banyak lagi sebenarnya, tapi 3 perkara ini insyaAllah moga-moga membantu untuk kita kekal istiqamah ya. Yang pertama apa dia? La budda, tidak boleh tidak, dalam keadaan kita nak terus melakukan kebaikan. Kenapa dia bukan mudah nak melakukan kebaikan? Kerana perkara-perkara kebaikan ini dia tidak selari dengan nafsu kita. Perkara-perkara kebaikan ini yang kita nak buat kadang-kadangnya tak selari dengan apa yang dalam hati kita. Ataupun yang kedua, bila kita buat kebaikan, kita nak melakukan ketaatan, kenapa susah? Sebab kita banyak gangguan-gangguan di luar, anasir-anasir yang di luar ya, yang mana hiburannya, bagaimana perkara-perkara di luar lagi seronok rasanya, begitu. Kerana itu istiqamah dalam kebaikan itu jadi payah. Ataupun yang ketiga pula, kenapa istiqamah ini jadi susah? Kenapa? Sebab kita ada bisikan-bisikan syaitan yang sentiasa untuk memastikan manusia, umat manusia terus kekal dalam keadaan kesesatan. Maka nak terus maintain istiqamah dalam kebenaran, kebaikan, dia akan jadi lebih payah. Maka yang pertama, la budda, tidak boleh tidak, caranya adalah dengan berdoa kepada Allah. Kita manusia, kita sangat lemah. Kita manusia, kita terbatas. Maka bagaimana untuk kita buat? Kita doa pada Allah untuk kita tetapkan hati kita. Sebagai manusia, doa pada Allah, bergantung pada Allah. Walaupun dengan hati, ya, nak katanya manusia ini sangat lemah, hatta dengan hati pun kena bergantung pada Allah. Manusia ini lemah, hatta dengan urusan jiwa, urusan hati, urusan kita ini pun kita kena bergantung sepenuhnya hanya kepada Allah. Maka doalah kepada Allah supaya Allah tetapkan hati kita. Antaranya dengan doa dalam surah Ali Imran ayat yang ke-8. Surah Ali Imran ayat yang ke-8, dengan bunyi doanya yang biasa kita dah baca ni tuan-puan ya semua. Doa yang selepas daripada solat kita. Antara doanya apa? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Masya-Allah. Kita minta pada Allah, ya Allah, jangan engkau ambil ya Allah, jangan engkau tarik ya Allah. Kita minta pada Allah supaya Allah jagakan keimanan kita, hati kita ini. Kita minta sungguh-sungguh, kita minta doa-doa kepada Allah dengan doa-doa yang kita kata doa-doa yang bersungguh-sungguh, doa-doa yang yakin insya-Allah, walaupun dalam perihal hati. Dan kemudian kita sebut lagi dalam bab doa, antara doa yang lain yang kita boleh amalkan antaranya dengan doa yang Nabi ajarkan kepada kita. Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, tetapkan hati kami ya Allah. Tetapkan hati ini ya Allah. Tetapkan hati ya Allah. Sebab hati ini mudahnya bolak-balik. Ya Allah, tetapkan hati ini ya Allah dalam jalan-jalan yang engkau redha. Masya Allah, minta pada Allah. Kerap kali minta pada Allah dalam urusan-urusan kita kata bagaimana untuk kita istiqamah. Itu yang pertama. Dan yang kedua, Masya Allah, bagaimana cara ataupun tips untuk kita istiqamah. Banyak sebenarnya, tapi ini antara perkara yang kita kongsi, iaitu lakukan dengan kadar kemampuan.
lakukan dengan kadar kemampuan. Maksudnya mulakanlah dengan sikit-sikit. InsyaAllah mulakan. Tapi kena mula. Kan contohlah tuan-puan sekalian, kalau kita nak naik tangga, kita nak mendaki anak tangga, nak pergi pada tingkat 3 contoh. Kalaulah kita malas, kalaulah kita rasa tak nak, kita tak mula pun dengan langkah pertama dekat anak tangga pertama, percayalah kita tidak akan sampai bila-bila. Tapi kalau kita dah mula dengan langkah pertama, mesti kita nak sambung dengan langkah kedua. Dah pada pertengahan jalan kita rasa penat, mesti kita nak sambung. Takkan kita nak duduk kat tengah-tengah, kita kata tengah-tengah tangga. Kita akan sambung perjalanan. Tapi bila kita letih, kita rehat, bukan berhenti. Kan? Kalau letih, rehat sekejap, bukan kita berhenti dan tak nak sambung semula, rugi. Sebab itu samalah dengan istiqamah. Bila kita nak melaksanakannya, mulakan dengan langkah-langkah awal. InsyaAllah Allah akan memudahkan urusan kita. Baik. Dan kita lihat pula yang ketiga adalah subhanallah, bila kita nak lakukan kebaikan, kita sebut tadi bukan mudah dan susah. Tapi bila kita kerap kali memikirkan tentang kematian, kehidupan abadi nanti yang tidak ada lagi matinya, maka kita akan memikirkan dan memilih bahawa istiqamah ini adalah jalan yang mahal, jalan yang terbaik untuk kita hidup ataupun kita berada di alam abadi nanti dengan lebih tenang dan selamat insyaAllah. Maka nak melaksanakannya, fikirkan tentang kematian. Fikirkan kematian, moga-moga apa yang kita lakukan walaupun sikit, walaupun kecil, walaupun mungkin orang lain tak pandang pun, tapi subhanallah kita kekal buat kerana Allah. Buat perlahan-lahan. Dah biasa kita buat, kita tambah lagi apa perkara amalan yang kita lakukan. Moga-moga perkara ini membantu kita insyaAllah. Kita doakan sama-sama, saya dan tuan-puan sekalian. Dan saya tutup dengan satu ayat Al-Quran daripada surah Fussilat ayat 30. Dalam ayat ini Allah berfirman, maksudnya sesungguhnya orang yang menegaskan keyakinannya, yakinnya dan berkata, Tuhan kami ialah Allah, dengan yakin, tidak ragu-ragu. Keimanan, keyakinannya, kebergantungannya itu pada tiap masa, pada apa-apa keadaan pun tetap yakin bahawa Allah itu yang perlu kita Allah itu yang perlu kita sembah. Maka Allah itu yang esa. Maka kemudian mereka tetap teguh di atas jalan yang betul, terus berada pada jalan kebenaran, pada jalan yang Allah redha. Maka akan turunlah malaikat kepada mereka dari semasa ke semasa dengan memberi ilham. Janganlah kamu bimbang, yakni dari berlakunya kejadian yang tidak baik, dan janganlah kamu berduka cita, dan terimalah berita gembira, kamu akan beroleh syurga yang dijanjikan kepada kamu. Masya Allah. Maka tuan-puan sekalian, kalau kita rasa lemah, kita rasa letih, rujuk balik surah Fussilat ayat 30 ini, seolah-olah membuai-buai balik kita. Wahai jiwa yang lemah, wahai diri yang letih, bangkitlah, kembalilah, konsisten melakukan kebaikan, melakukan ketaatan, kerana janji-janji ini lebih mahal nilainya, lebih berharga nilainya daripada kepenatan dan lelah yang kita rasa ketika ini, daripada malas yang kita tanggung ketika ini. Terus bangun untuk melaksanakannya, terus bangkit untuk mengejar kepada kita kata keredaan Allah dalam kebaikan-kebaikan yang kita buat walaupun rasa susah. Bangkit terus bila kita terus melihat ataupun memahami ayat daripada surah Fussilat ayat 30 ini. Masya Allah, kita nak sama-sama dapat kebaikan-kebaikan yang Allah nyatakan ini dengan kita tetap teguh istiqamah dalam apa perkara yang sedang kita lalui insyaAllah. Moga-moga Allah mudahkan, Allah yusahil insyaAllah. Mudahkan urusan tuan-puan, mudahkan urusan saya dan semuanya insyaAllah. Moga-moga dalam redha Allah. Dan sebelum tu saya mohon ribuan kemaafan tuan-puan, yang kerana hari ni memang line saya pun memang kurang stabil sikit ya, sama ada di line yang di rumah ataupun line yang di handphone. Tapi insyaAllah kita buatlah semampunya apa yang kita mampu sebagai namanya manusia. Dan subhanallah, moga-moga ada kebaikan, ada manfaat yang tuan-puan semua perolehi dan kita cuba sama-sama amalkan bersama insyaAllah. Jadi subhanallah, la haula wala quwata illa billah. Kita tiadalah daya, kita tiada upaya, dan yang semua tadi kita minta tolong semula ya.
kepada Allah. InsyaAllah. Jadi tuan-puan sekalian, saya rasa sampai situ dulu ya perkongsian kuliah subuh kita pada hari ini. Walaupun ya ada masalah awal-awal teknikal, ya mungkin line putus-putus, suara putus-putus, kemudian video pula lagging dan sebagainya, tapi insyaAllah kita cuba yang semampunya akhirnya untuk beramal dengan kebaikan-kebaikan yang kita dapat daripada tadabbur tadi, iaitu tadabbur surah Hud ayat 112. Saya dah tinggalkan 3 tips istiqamah, dan akhir kita tutup dengan ganjaran untuk orang yang istiqamah. Jadi insyaAllah, moga-moga kita rezeki jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.